Hello everyone, selamat petang. எல்லாருக்கும் மாலை வணக்கம். Good evening everyone joining us from FB Live and our YouTube Live. So it's very nice to meet all of you. And today we are going to discuss the topic on teenage pregnancy, kehamilan di kalangan remaja. And we'll be focusing on what we call as langkah seterusnya. Right, and we are going to try to do this very, in a secara santai, in a more casual conversation, right? So I'm sorry, I didn't manage to change into something more casual because I was running into different meeting before this, meeting hopping, right? So we are also trying out to speak dalam multiple languages. So Malay, of course, and English, and there will be times that தமிழ்ல கூட சில நேரங்கள்ல பேசுவோம். ஏன்னா இந்த விஷயம் தமிழ் சார்ந்த மக்களையும் இது போய் சேரணும் அப்படின்ற ஒரு அடிப்படையில சில வேளைகள்ல தமிழ்ல கூட நாங்க பேச இருக்கின்றோம் இந்த ஒரு கலந்துரையாடல்ல. அந்த வகையில இந்த காணொளி, இந்த வீடியோடைய லிங்க் is in the comment section. Please share it with all your networks and people who you think might be benefit. So kita akan bermula sebentar lagi, but before that I want to say a few words about the organizer. The organizer of the show, of this webinar series, adalah Federation of Reproductive Health Association Malaysia. The short form is FRHAM. This is a coalition of 13 NGOs in Malaysia, and they've been doing great work since the 1958 on reproductive health, family planning, sexual and reproductive health, and also basic rights of the women in particular. So I think it's a great service that have been done, and today's webinar is to be focusing on the teenage pregnancy. Before I proceed, I just want to go through some reminders that those who are tuning in, நம்ம கூட ஃபேஸ்புக்லேயும் யூடியூப்லேயும் நம்ம கூட இணைஞ்சிருக்கவங்க உங்களுடைய கேள்விகளையும் உங்களுடைய கருத்துக்களையும் நீங்கள் கமெண்ட் செக்ஷனில் பதிவு செய்யலாம். நம்ம பிறகு அந்த கேள்விகளையோ இல்லை கருத்துக்களையோ இந்த கலந்துரையாடலில் நம்ம எடுத்து பார்க்கலாம் அப்படின்னு இருக்கோம். So bagi yang mengikuti program kita dalam YouTube dengan Facebook, bolehlah bagi kita comment and all that through your comment sections, questions and comments as well. Right. And I also like to remind all of you all to continue the spirit of discussion and respect and maintain this as a safe space, right? Right, thank you. And let's talk about today's lineup of activities. So today I have two great speakers. I have Professor Dr. Najiba, and also I have Miss Comedy, who is a counselor. And we will begin with speaking to Professor Dr. Najiba first. So I'm very honored and pleased to welcome Professor Dr. Najiba. Selamat datang, Prof. Sorry, Prof. I think I can't hear you, Prof. Muted. Sorry. Yeah, sorry, Kumar. Okay, thank you so much for inviting me. Yeah, hopefully we can have a fruitful discussion tonight. Yeah, on teenage pregnancies. Wonderful, Prof. I'm so honored to share the platform with you. Dan bagi pengetahuan audience kita yang mengikuti live kita, Prof is a subject matter expert, Prof, especially on the family law, and she has been serving as at the various government and non-governmental committees as a member on related to domestic violence, Sharia law, and issues related to
child, especially teenage girls lah. Right. So before, I also know that she also runs a shelter. So maybe Prof boleh mula ceritakan sedikit tentang shelter. Bila bermula, apakah fungsi dan apa sebenarnya yang Prof buat with the shelter? Ya, terima kasih kemarin. Ya, saya sebenarnya join di shelter pun dah kemudian, tapi shelter kami yang kita panggil sebagai Raudatus Sakinah, maksudnya taman syurga, taman ketenangan, ya. Untuk anak-anak yang kita hanya fokus kepada girls lah, ya. Teenagers ni memandangkan kita pun mempunyai skop yang terhad untuk memuatkan anak-anak kita di shelter ni, ya. Jadi ia telah pun dimulakan semenjak daripada tahun 1996 lagi, ya, oleh beberapa figure-figure yang aktif lah dalam memperjuangkan hak kanak-kanak, terutamanya kanak-kanak remaja, supaya anak-anak terutama yang terjebak, when they involved in all these kita kata malpractices and so on, so that they will be given a chance, mereka diberi peluang untuk memulihkan diri mereka, sebab kita always believe that we should give them another chance, whether second ke third chance ke, it doesn't matter, ya. Tetapi kita mempunyai hasrat, itulah maknanya kita naklah membantu, ya, anak-anak kita ni tadi supaya mereka dapat memulihkan ada jati diri dan bangun daripada kesalahan ataupun masalah-masalah yang mereka hadapi sebelum ini, ya. Jadi alhamdulillah, until now we are still here, walaupun agak terhad dari sudut kemasukan anak-anak ke pusat kami disebabkan kerana penempatan yang ada, tapi kita masih lagi meneruskan usaha-usaha ini dan kita pun sudah ada ramai alumni, dari yang kita kata graduate lah daripada Raudatus Sakinah. Terima kasih Prof. Saya cukup very touched lah that the idea of bagi peluang kepada someone is very important, sebab saya rasa ramai di luar sana mungkin akan very quick to judge atas apa yang orang buat, and kita lebih kepada punishment and judgment. That's aside, it's a very important part from the heart lah. And often bila orang yang itu tak dikenali, kita mungkin tak rasa simpati ataupun nak buat macam tu. Tetapi I rasa Prof is doing a big service to humanity by opening this service to everyone. Saya rasa fikiran macam ni perlu dipupuk dan lebih ramai kita perlu berfikir tentang memberi peluang kepada semua orang, because end of the day siapa lagi kita untuk judge and all that, right? So I'm very touched with that, and I would like to invite you further to share your experience so far, some of the experience on with the shelters related to teenage pregnancy, how you have been handling it, and what are the solutions, what are the next steps, ya? Sebab kita rasa banyak kita ada bercakap tentang prevention in a lot of programs, but kadang-kadang kita tak sentuh like what happens when the prevention to fail and it's already reached to this stage. Apakah yang dilakukan untuk terus maju, because it's not the end, and often we need to be the society yang kita hidup sekarang, ramai yang fikir that marriage is a solution to this. So is it marriage really a solution, or and this teenage need to give birth, and what are other needs of her, what are the psychological needs, what are the empowerment that we can want. So some of it, and also I was also told that you're working on a few other researchers as well, your research projects. You can share on that, and also and the legal komplikasi legal lah dari segi kalau kanak-kanak itu nak abort the child or whatever. The floor is all yours. Thank you. Okay, thank you so much Kumaran. Assalamualaikum and selamat good evening to all the audience yang bersama-sama pada malam ini berkongsi tentang
isu berkaitan dengan teenage pregnancies ya, yang pada hari ini masih lagi menjadi masalah di negara kita ya. Dan kita sebenarnya memerlukan kepada satu anjakan paradigma bagaimana kita hendak mengatasi ataupun kita kata menangani masalah-masalah yang berkait dengan teenage pregnancies. Dan kita tahu ini adalah isu-isu sosial yang bukan hanya berkait dengan kita kata apa, dengan isu pregnancies alone tetapi dia melibatkan satu kitaran ecological social yang perlu atasi ataupun perlu di-tackle dengan cara yang betul ya. Jadi di Rodatul Sakinah kita menerima anak-anak yang walaupun bukan semuanya mengandung tapi boleh dikatakan kebanyakannya terlibat dengan gejala seksual ya. Mereka menjadi sama ada melakukannya disebabkan kerana pergaulan yang bebas semasa sama ada di sekolah ataupun mereka bekerja ataupun di mana-mana platform yang mereka ada ya, sama ada melalui internet dan sebagainya ya. Tetapi kita ada juga ya anak-anak yang menjadi mangsa kepada kita kata penderaan seksual, jenayah seksual dilakukan oleh keluarga mereka sendiri ya, incest ya, dan perkara-perkara lain yang mendorong mereka untuk melakukan perkara sedemikian ya. Jadi anak-anak yang datang ke pusat kita ni kita melalui strict procedures lah, di mana yang mereka hendaklah dirujuk oleh ibu bapa ya ataupun penjaga lah anak tersebut. Dan tujuan kita adalah untuk memastikan bahawa kita nak memastikan bahawa ya anak-anak ini diberi peluang untuk mengikuti program yang kita telah susun ya, supaya kita ada apa dipanggil sebagai change ya. Kita kena ada kita kata perubahan daripada mereka daripada stage yang sebelum ini kepada stage yang lebih baik ya. Jadi itu adalah kita kata apa perkara yang penting yang ditekankan dalam penyusunan kurikulum yang telah kita susun kepada anak-anak kita yang masuk ke pusat kita ya, dalam beberapa bulan ya, mungkin setahun lebih lah yang kita peruntukkan ya, supaya mereka berubah daripada yang tidak baik kepada yang lebih baik ya, yang lebih baik dan melakukan perubahan. Dan kita tahu bahawa anak-anak yang terlibat dengan jenayah seksual ni, mereka akan mengalami kita kata ketagihan seks ya. Jadi kebanyakannya isu-isu ni perlu ditangani dengan betul ya, dan sebab itulah antara perkara penting yang kita lakukan di pusat ini adalah kita menekankan tentang pemulihan melalui spiritual religious and spiritual method tu digunakan sepenuhnya ya, untuk menukar untuk mengubah anak-anak kita ni menjadi anak-anak yang lebih baik ya. Okey, jadi sebagaimana yang kita tahu daripada kajian-kajian telah dilakukan ya, isu berkaitan dengan kita kata teenage pregnancies ni banyak berkait rapat dengan kekeluargaan ya, sama ada dia berkait dengan isu kemiskinan ya. Dan hari ini kajian-kajian telah menunjukkan bagaimana kesan kemiskinan ini bukan hanya berlaku di kawasan bandar tetapi di luar bandar juga, dan anak-anak perempuan kita ya terancam dari sudut keselamatan mereka ya. Dan kita tahu bahawa mangsa-mangsa ni bukan hanya berlaku di kawasan-kawasan bandar sahaja, tapi juga berlaku di kawasan-kawasan luar bandar ya, di mana mereka juga terdedah kepada gejala-gejala jenayah seksual ya, terutamanya ya apabila pelaku tu sendiri ya terpengaruh dengan kita kata internet dan sebagainya ya. Dan di antara perkara yang penting juga yang kita lihat bahawa anak-anak kita ni ya terjebak dengan dengan gejala mengandung ni tadi ya, pergaulan-pergaulan yang sedemikian ni tadi juga yang berkait rapat dengan kurangnya ya ataupun tidak adanya apa kita panggil sebagai inadequate parental supervision ya. Jadi anak-anak kita yang telah diinterview ni pun ya kita dapati ya mereka adalah
juga mangsa kepada kurangnya kasih sayang dalam keluarga, ya. Ada juga yang menjadi mangsa disebabkan kerana unregistered marriage, ya, lahir daripada unregistered marriage, dan ada komplikasi dari sudut hubungan perkahwinan, dan mereka terabai, ya, dan tidak dapat diberi perhatian oleh ibu bapa yang berhadapan dengan masalah-masalah dalam keluarga, ya. Dan kekurangan, kita kata apa, peluang-peluang, ya, peluang-peluang pembelajaran, ya. Jadi dalam kajian yang telah dilakukan oleh beberapa kawan-kawan yang terlibat juga dalam isu-isu ini, ya, di kawasan-kawasan luar bandar juga adalah terjejas, ya, di mana mereka tidak nampak, ya, hala tuju, ya, what they are going to do in the future, ya. Lack of academic, kita kata apa, ambitions, ya. Tak ada apa-apa, cita-cita dan sebagainya, ya. Jadi kadang-kadang mereka terjebak dengan dengan pergaulan-pergaulan dan menyebabkan mereka mengandung, ya. Okay. Dan kalau kita lihat perkara yang paling utama yang menjadi sebab kepada anak-anak kita yang kita dapat juga daripada yang datang ke pusat-pusat kita ialah kurangnya pengetahuan, ya, tentang kita kata apa, tentang sexual and reproductive, ya. Boleh dikatakan tidak ada pengetahuan yang cukup, ya. Dan tambahan pula mata pelajaran ini tidak diperkenalkan secara formal, ya. Walaupun kita ada pembelajaran ini diperkenalkan beberapa jam tertentu, tetapi tidak dijadikan satu silabus atau kurikulum yang konsisten, ya, di sekolah, jadi menyebabkan mereka tidak ada pengetahuan, ya, tentang konsekuensi daripada melakukan hubungan-hubungan ini, ya. Jadi di sini yang kita lihat dengan mengenal pasti, ya, kita kata apa, masalah-masalah daripada kajian-kajian yang telah dilakukan itu, dan kajian ini pun sebenarnya sudah menjadi kita kata apa, bukanlah viral, maknanya sudah menjadi pengetahuan umum, ya, tentang masalah-masalah ini. Dan saya ingat dalam 2-3 tahun yang lepas perkara ini telah dibincangkan di peringkat nasional, ya, dengan begitu meluas sekali, dan telah pun ada framework untuk kita nak memperkenalkan ataupun untuk melakukan sesuatu dalam mengubah kita kata apa, social issues di negara kita, ya. Tapi mungkin disebabkan kerana pandemik dan sebagainya, ya, cadangan-cadangan ini tidak dapat diketengahkan pada tahap inilah, ya. Jadi dengan sebab itu, bila kita mengenal pasti, ya, masalah-masalah ini, yang kita pun sebenarnya bila kita melihat secara demografiknya, ya, adalah lebih kurang sahaja, ya, dalam mana-mana shelter home yang melibatkan kanak-kanak yang terlibat dengan kejahatan seksual, ya. Tapi saya suka juga nak mengenengahkan di sini beberapa perkara, sebab topik seminar kita ni, webinar kita ni, langkah seterusnya, ya. Jadi kita cadangkan apa langkah-langkah yang bagus untuk kita lakukan, ya. Jadi macam di Raudatul Sakinah, apart from kita kata apa, kita ada kita kata apa, tarbiyah ataupun pendidikan secara spiritual, ya, kita tekankan spiritual, tapi kita juga menekankan tentang keperluan akademik mereka, ya, sebab kita nak anak-anak kita ni empowered, ya. Mereka perlu sustain kehidupan mereka, mesti berterusan selepas ini, ya. Jadi dengan kita mengenal pasti itu tadi, ya, kita nak anak-anak kita ni, ya, mungkin pada satu masa nanti kita dalam perancangan ialah untuk bila mereka di pusat kita ni tadi, mereka menguasai, ya, kemahiran-kemahiran tertentu, dan mereka diberi kita kata pengiktirafan, ya, terhadap kemahiran yang telah mereka dapat itu tadi, ya. Jadi ini yang telah dilakukan contohnya di beberapa negara lainnya, yang kita lihat bahawa mereka mempunyai framework yang sangat kita kata efektif, ya. Contohnya di beberapa negara yang masalah-masalah teenage pregnancy ini bukan hanya berlaku di negara kita, ya, dia adalah worldwide issue, ya. Jadi bagaimana mereka tackling the issues tu, ya, mungkin perspektif budayanya agak berbeza dengan di negara kita dan negara-negara luar, tapi kita boleh ambil beberapa contoh dari sudut measures yang telah dilakukan. Contohnya kalau kita tengok di Australia contohnya, ya, dia ada preventive framework strategi, ya, di mana pihak kerajaan, ya, mengadakan
support system ya kepada ibu-ibu muda. Ya, maksudnya ialah ya, anak-anak kita ni ya, kalaulah mereka memilih untuk mereka, mungkin mereka nak berkahwin ataupun memilih untuk melahirkan anak tu dan menjaga anak tu, ya, mereka hendaklah diberi sistem sokongan tu tadi ya. Jadi sistem sokongan ni bukan hanya setakat dari sudut monetary ya, kalau dia ada masalah dari sudut monetary ya, tapi apa yang penting ialah ya, mereka juga hendaklah ada, kita kata apa, kesedaran ya, kesedaran bukan apa, kesedaran misalnya tentang precautions about subsequent pregnancies dan sebagainya, itu pun penting ya. Dan saya ingat pernah membaca, pernah kita terlibat dalam beberapa discussion sebelum ini ya, anak-anak yang muda-muda ni tadi yang maybe choose to have the babies ya, dia kurang parenting skill dan mereka mencari-cari di mana mereka boleh mendapat kita kata kemahiran itu. Dan ini adalah perkara-perkara yang sepatutnya ada ya, dan saya rasa mungkin sudah pun dilakukan, tapi kita hendaklah lakukan secara agresif ya, memandangkan isu-isu yang berkaitan dengan pregnancy ni sangat mungkin isu yang agak besar di negara kita ya. Jadi satu perkara yang menarik saya rasa mungkin kita boleh ketengahkan sebagai satu agenda nasional ialah the school based program ya. Jadi macam kita tengok di Melaka tu ya, dia ada dia menyediakan platform untuk anak-anak meneruskan schooling ya. Jadi ini di negara kita masih ada lacuna kat situ ya, kita masih ada loopholes ya, di mana anak-anak ni dia terpaksa berhenti sekejap sekolah dia dan dia duduk di shelter home melahirkan, dan nanti dia boleh continue. Walaupun continuing tu penting ya, tetapi the gap years tu tadi ya, gap masa dia dalam keadaan dia memerlukan sokongan ya. Jadi kalau kita tengok di negara-negara luar, dia menggalakkan ya, walaupun anak-anak ini berhadapan dengan masalah pregnancy dan sebagainya ya, dia masih menggalakkan ya, call them to school ya, dengan memberi kita kata sistem sokongan yang sesuai dengan kehendak-kehendak mereka lah ya. Jadi kalaulah kita merasakan perlu ada kita kata sistem sekolah semacam supaya anak-anak ni tidak tercicir ya. Jadi apabila dia sudah anak-anak kita ni macam even di Rotus Sakinah sendiri pun ya, ada yang masih lagi nak meneruskan akademik ya, ada yang sudah tidak mahu meneruskan akademik. Sebab apa? Ya, apabila mereka berhadapan dengan masalah dan mereka tidak mendapat sokongan yang sepatutnya ya, tadi ya, jadi mereka tidak tidak ada cita-cita untuk meneruskan kehidupan ya. Tapi kalaulah mereka tidak boleh meneruskan, mungkin tidak berminat lagi dalam akademik line ya, kita ada alternatif lain ya. Itu tadi kita kata kemahiran yang supaya anak-anak ini tadi boleh berdikari ya. Sebab macam yang kemarin sebut tadi ya, I personally do not agree that marriage will be the solution ya. Sebab kita pun bila kajian kita buat ya, walaupun mereka akan bergegas untuk dapatkan kebenaran daripada mahkamah ya, untuk membenarkan mereka kahwin ya, tetapi kita dapati bahawa bukan semuanya ya, kes-kes yang melibatkan pregnancy ni akan berakhir dengan perkahwinan juga ya. Kalau yang nak kahwin tu mungkin ada segelintirnya, tapi kebanyakannya mengambil sikap tidak bertanggungjawab ya, meninggalkan anak-anak tu. Tapi kalau kita memberi tunjuk ajar yang betul ya, saya rasa sistem sokongan yang betul, dan kita tengok anak-anak kita di Rotus Sakinah ni mereka sangat bersemangat ya. Jadi ada yang akan meneruskan pembelajaran mereka, menyambung pengajian di universiti, ataupun sekarang ni sebenarnya saya terlebih tahu oleh Umi Ros ya, kita punya CEO kita, yang kita ada 11 orang yang akan mengambil SPM tahun ini ya. Itu satu perkara sangat memberangsangkan, dan kita ada kawan-kawan yang alhamdulillah sanggup datang ya untuk memberikan kita kata tunjuk ajar, mengajarkan subjek tertentu kepada mereka ya. Jadi sebenarnya kita tahu ya, SPM is the basis ya, yang we have to make sure that ya, anak-anak kita ni dia boleh survive ya. Dalam dunia sekarang ya, saya rasa empowering anak-anak ni adalah merupakan antara agenda yang penting yang perlu kita perkasakan ya. Okey, satu lagi mungkin saya nak sentuh juga ya, tentang tentang adoption ya, tentang pengangkatan ya.
Jadi saya rasa dalam masyarakat kita ni, kita pun kurang juga ya keprihatinan ya untuk ambil anak angkat. Tapi di Rautus Sakinah ni memang kita ada kita kata orang ciu lah untuk nak anak terutamanya pasangan-pasangan yang tidak ada anak ya. Jadi saya rasa itu satu perkara yang perlu kita galakkan. Cuma kita kena make sure lah ia bukannya berakhir dengan masalah-masalah yang berkait dengan human trafficking dan sebagainya lah. Jadi peraturan-peraturan yang telah digariskan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat tu mestilah kita patuhi. Cuma apa yang penting ialah di sini ada lagi beberapa legal implication yang mungkin kita kena beri perhatian as well lah. Jadi di sini saya rasa dalam konteks anak-anak kita yang dah terjebak ni tadi yang mengandung, mereka akan berhadapan dengan masalah kita kata emosi yang sangat tak stabil mereka akan bingung confused tak tahu apa nak buat dan sebagainya jadi dan kalau kita dengarlah pengalaman anak-anak kita di RS tu sendiri pun yang datang ke pusat kita tu macam-macam lah kerenah-kerenah dan gaya-gayanya pada permulaannya tetapi dengan support system yang kita beri tu tadi, jadi kita tengok alhamdulillah mungkin kita tak mencapai 100% tapi boleh dikatakan 90% tu kita sudah berjaya lah sekurang-kurangnya mengubah persepsi anak-anak ini daripada tidak tahu hala tuju dan sebagainya kepada mereka-mereka yang bersemangat untuk meneruskan kehidupan walaupun mereka telah melalui turmoil dalam kehidupan mereka. Sebab tu the konsep ini sepatutnya kita ubahlah bukan hanya setakat kita mengubah di kelompok kita yang terlibat dengan NGO ini saya rasa masyarakat keseluruhannya jadi sebab itu kalau kita tengok di negara-negara membangun macam Australia UK, New Zealand dan sebagainya yang very aktif menjalankan research dan apa-apa perubahan yang mereka lakukan hendaklah di support oleh data-data yang mereka buat Jadi mereka sangat melibatkan dalam hal berkait dengan teenage pregnancies ni bukan hanya fokus kepada anak-anak itu saja tetapi penglibatan ibu bapa dan kita tahu daripada kajian penglibatan ibu bapa yang positif boleh lagi mempercepatkan proses pemulihan anak-anak ini tapi saya suka juga untuk mengaitkan bahawa kita as a community because jika kita tidak memberi perhatian kepada anak-anak ini, mereka juga akan memberi kesan juga kepada kita dalam masyarakat. Jadi saya setuju dengan apa yang Kumaran kata tadi Tuan Kumaran cakap tadi bahawa kita kena buang tabu being judgemental terhadap anak-anak ni tadi kerana mereka juga adalah mangsa kepada masalah-masalah yang timbul daripada ke keluarga dan ataupun persekitaran yang mereka telah lalui Dan saya nak sentuh sikit tentang legal implication lah jadi saya rasa ramai daripada kita mungkin tak tahu tentang dalam penal code dalam kanun keseksaan kita di bawah section 312 hingga 314 tu kita ada peruntukan berkaitan dengan menggugurkan makna tu abortion is an offence actually it is an offence di bawah penal code Jadi anak-anak yang mengandung di luar perkahwinan ni antara jalan yang mereka ambil ialah melakukan pengguguran dan kita pernah saya ingat ada coverage dalam TV satu masa dulu mengenai illegal abortion telah dilakukan oleh private clinic dan sebagainya yang menyebabkan kematian dan ia bukan hanya berlaku di negara kita di negara-negara luar dan sebagainya. Cuma saya nak sebut di sini bahawa dalam undang-undang kita berkaitan dengan abortion ni dia ada pengecualian pengecualian itu ialah jika pengguguran itu boleh endanger the life of the mother physically and mentally jadi kita ada pindaan sebenarnya kepada undang-undang kita ni tadi dan jika perlu kepada pengguguran ni tadi ia hendak dilakukan oleh medical practitioner lah yang berdaftar di bawah Medical Act 1971 dan dengan syarat bahawa pengguguran itu dilakukan in good faith bahawa
pregnancy itu boleh menyebabkan mental and physical. Jadi mungkin di sini yang kita boleh kaitkan sikit dengan teenage pregnancy ni, sebab ya kita bukanlah nak menggalakkan pengguguran ya, tetapi dalam konteks ya anak-anak kita, terutamanya yang umurnya 12 13 tahun ya, dalam konteks ini mungkin kita boleh fikirkan ya, pengecualian ini ya, kerana kita tahu bahawa dalam kebanyakan kes ya, anak-anak yang sangat mengandung dalam usia sangat muda ni tadi ya, biasanya akan berhadapan dengan kematian ya, jika mereka meneruskan pregnancy itu ya. So dalam konteks ni pun ada saya mungkin juga daripada research yang telah kami buat lah. Saya ada student PhD yang sudah pun completed dia punya PhD on teenage pregnancies ni. Mungkin kena tengok balik lah macam fatwa-fatwa dan sebagainya bagi orang Islam lah ya. Kerana apa? Kerana kefahaman kita ya tentang isu pengguguran ni, saya rasa tidak begitu meluas ya, bahawa sebenarnya kita ada pengecualian itu ya dalam undang-undang kita ya. Cuma of course lah ya, perkara ini hendaklah dilakukan ya, bukan sebarangan ya, tetapi hendaklah melalui proses proper counselling ya, proper guidance, proper discussion dan sebagainya, supaya ya kita tidak melanggar batas-batas hukum dan juga batas-batas perundangan ya. Kenapa? Kerana sebagaimana kita tahu bahawa ya, anak-anak yang mengandung terutamanya tadi ya, dalam kita kata apa, confusions yang mereka hadapi itu tadi, dalam kita kata apa, kursingan macam mana nak selesaikan masalah dia dan sebagainya tadi ya, mereka akan pergilah ke private clinic tadi. Dia tak kira lah sama ada ya, apa yang mereka akan lakukan itu boleh menjejaskan their life ya. Jadi ini satu perkara yang saya rasa perlu kita lakukan ya, perlu kita beri kesedaran dan saya sangat yang penting ialah kita kena ada platform yang betul lah ya, dan isu-isu pencegahan tadi ya, hendaklah dilakukan menjadi agenda nasional ya. Jadi dia kena ada holistic movement ya ke arah kita kata apa ya, kita nak merubah kita kata apa sistem ni tadi. Jadi dia tidak boleh piecemeal ya, kita tak boleh hanya tackle certain aspek sahaja ya. Kenapa? Kerana kes-kes yang melibatkan kekerasan teenage pregnancy juga ya, juga akan membawa kepada satu lagi kesalahan jenayah, iaitu infanticide ya, dumping babies ya. Jadi infanticide ni setakat ni dia akan menjadi kesalahan jika dia menyebabkan kematian ya, kepada anak yang berumur bawah daripada 12 bulan ya kan ya. Cuma kalau dia tidak menyebabkan kematian ya, dia tidaklah boleh dituduh di bawah peruntukan ini ya. Tetapi ada cadangan-cadangan yang cuba untuk menjadikannya sebagai satu kesalahan jenayah. Tapi saya sebenarnya bila dia berkaitan dengan anak-anak lah, terutamanya bawah 18 tahun ini ya, saya sebenarnya tidak suka untuk nak menggunakan pendekatan criminalizing ya, jenayah, sebab kita tahu anak-anak ni adalah mangsa ya, mangsa dan kita kata apa, pemikiran mereka yang belum lagi sempurna ya untuk membuat keputusan terhadap diri mereka dan sebagainya ya. Jadi apa yang penting ialah kita sepatutnya mengutamakan ya, protection ya, memberikan kita kata apa, support system tu tadi ya, dan melihat anak-anak ini ya, dalam kita kata apa, kita lebih sensitif dengan kehendak-kehendak mereka ya, terutamanya macam contohnya kita kata home visiting dan sebagainya ya, kalau mereka melahirkan sebagainya. Jadi supaya ya mereka diberi kita kata apa, sistem sokongan ini tadi, bukan hanya di-treat sebagai kita kata apa, sebagai passion biasa ya, tetapi anak-anak yang kita kata apa, yang memerlukan kepada emotional support particularly lah ya, terutamanya jikalah teenage pregnancy ini melibatkan minors ya. Thank you so much, Prof. Terima kasih. I think saya sendiri belajar banyak daripada pembantangan Prof.
Dan untuk audience yang mengikuti kita live from Facebook and YouTube, yang baru join kita, please share your comments, your thoughts, your questions dalam kita punya section untuk komen. Just want to quickly wrap up apa yang Prof. Dr. Najibah present tadi. Prof ada seperti memberikan kita sedikit gambaran tentang apakah punca-punca masalah seperti teenage pregnancy and other issues related to sexual behaviors of a teenage person arise adalah disebabkan oleh berkait rapat dengan social economic status, and also bukan berlaku di bandar saja, berlaku di rural areas as well, dan perpetrators pun ada kalanya terjebak dengan all this internet, pornography and so on, dan kebanyakan kes adalah berkait rapat dengan inadequate parental supervision and family love, right? And also lack of a purpose in life, ambition to what to do next in their life, dan juga lack of awareness on sexual issues and all that. So I think this is very brilliantly put up by Prof, that this is all very established points on why this problem is happening, but I really like some of the solutions that she's offered us related to using spirituality to try to enforce a sense of purpose in life, to continue the life, and give them, empowering them by academic, great job by your shelter for the anak-anak yang akan menduduki SPM. Saya faham 9 orang akan mengambil SPM. So this is a great congratulations for the great job from your shelter staff. And talking about comprehensive support in terms of, like, you give an example, monetary awareness of subsequent pregnancy. Saya rasa ini ada sangat penting sebab sometimes when we did a mistake, then they no longer care about it, and then might end up in 1, 2, 3, and 4 kids, and that's it. Their whole life will be just like that, right? So to pull them back and give them a direction and give them the choice of how they want. It's very important to give them the choice of how they want to live a life. Sebab seperti Prof cakap, they are kids. They are, until 18, they are still children, and they are not able to make a decision. So it's not fair for us to criminalize these children because they were not able to make the best decisions for them, and they were actually indeed victimized. Yeah, and you talk a bit about the legal complication about bagaimana pengguguran is actually illegal in Malaysia, but under circumstances yang kita boleh justify, that it can bring physical or mental harm to the child, it can be practiced, but this to be done in a certain way. And also another important point you talk about is the person, the victim, the teenage pregnant girl can decide to have the baby, but also not to actually have the baby. Boleh bagi untuk adoption. Kita ada, saya rasa ada baby hatches di seluruh negara, banyak tempat hospital sudah ada baby hatch, can decide to do that. Sebab I think pendekatan secara ini untuk what's happen next lebih harus dibincangkan secara lebih banyak. So as you mentioned, we want to reduce pembunuhan bayi, infanticide. Sebab so ramai teenager, they don't know what to do next and end up flushing the baby in the toilets, right? So this is not what we want. This is not the society we want to live. So I think talking about the next step forward is it's very important. And thank you, Prof. Kita akan menanti kalau ada apa-apa soalan lagi, saya akan berbincang dengan Prof after that. Thank you. So we will go to our next speaker, dear viewers, and so please keep the comments or questions coming. We will take it at the end of the session. Meanwhile, don't forget to share. உங்களுடைய கருத்துக்களையும் கேள்விகளையும் தொடர்ந்து பதிவு செய்துட்டு இருங்க. இந்த கருத்தரங்கத்தின் இறுதி கட்டத்தில் அந்த கேள்விகள் கருத்துக்களையும் நம்ம பார்க்கலாம். தொடர்ந்து நம்ம கூட இணைய போறவங்க ஒரு கவுன்சிலர், ஒரு PhD candidate. உங்க பேரு மிஸ் கோமதி லோகிதாசன். So I'm honored and very happy to invite
Miss Komati. வணக்கம். வணக்கம், வணக்கம் குமரன். நலமா இருக்கீங்களா? நலம், நலம். நீங்க எப்படி இருக்கீங்க? நலமா இருக்கேன். ஸோ ரொம்ப மகிழ்ச்சி உங்களை இன்னைக்கு இந்த ஒரு பிளாட்ஃபார்ம்ல சந்திக்கிறதுல. முதல்ல வந்துட்டு நான் உங்களை பத்தி ஒரு சிறிய அறிமுகம் செய்துடுறேன். Saya akan memperkenalkan sedikit tentang Cik Komati. Cik Komati adalah seorang pensyarah, lecturer at the University Tunku Abdul Rahman Faculty of Arts and Social Sciences based in Kuala Lumpur. She's also a registered and practicing counselor. ஒரு 10 வருஷமா 10 tahun she's been practicing. I'm sure for 10 years you have seen a lot of people, a lot of experience. Yeah, 10 years. It's like already doing your PhD already. 10 years. And she focuses and specializes in family counseling, domestic violence, and issues pertaining to teenagers. So, Kudumba Vanmurai, family planning, என்ன சொல்லுவீங்க தமிழ்ல? சரி, நம்ம பிறகு நம்ம அதை சொல்லுவோம். அப்புறம் வந்துட்டு 17 வயதினர்கள் பத்தி, அதாவது டீனேஜ் பத்தி அவங்க கவுன்சிலிங்ல ஸ்பெஷலைஸ் பண்ணியிருக்காங்க, நிபுணத்துவம் பெற்றிருக்கிறாங்க. ஸோ லெட்ஸ் கெட் டு நோ மிஸ் Komati a bit. So I was told that you are a candidate of a PhD candidate in University Malaya in your psychology, and I know psychology is very big. Yeah, you have neuropsychology, clinical psychology, and so many other fields in psychology. So tell us a bit about your psychology, your PhD journey in your psychology project. Okay, just want to correct it. It's a PhD in a counseling psychology. So it's like a more focus. Yeah, I'm more focusing on a counseling. Okay, my focus is how to handle issues that are happening in the family. So, பொதுவா நான் என்னத்த பார்த்தனாக்கா இந்த ஃபேமிலியில பிரச்சனை நடக்குதுல்ல, என்னென்ன ப்ராப்ளம் நடக்குதுல்ல, அந்த ப்ராப்ளம் எது வேணாலும் கூட இருக்கலாம். ஃபார் எக்ஸாம்பிள், problems from the kids, from the partner, problems from the family members, இதெல்லாம் வந்துச்சுனாக்கா எப்படி இவங்கெல்லாம் டீல் பண்றாங்க, சோ எப்படி ரிகவர் பண்ணி ஒரு நல்ல லைஃப்க்கு போறாங்க அப்படின்னு பாக்குறது தான் என்னோட பிஹெச்டியோட மெயின் ஃபோக்கஸா இருக்குது. So before that நான் my degree and master in counseling. So after நான் degree முடிச்சிட்டோனே I started to practice my counseling. So yeah, during the counseling practicing, mostly நான் focus பண்றது என்னன்னா I was practicing for school students. So school student பார்க்கும்போது teenagers நிறைய வருவாங்க. So அங்க வரும்போது so இந்த மாதிரி கேசஸ்லாம் நிறைய இருக்கும், நான் பார்த்திருக்கிறேன். So not to say that they pregnant ஆயிடுவாங்க அப்படின்னு இல்ல, இந்த மாதிரி ப்ரீ மேரிட்டல் செக்ஸ் இந்த டாபிக்லாம் வந்து நிறைய பிள்ளைங்கிட்ட இருக்கும். ஸோ இன்னும் மோர் ஓவர் வித் த நியூ கரண்ட் ஜெனரேஷன் இருக்கும் போது, பிகாஸ் எல்லாருமே இப்போ வந்து எவ்ரி திங் டீல் வித் ஃபோன். ஸோ ஃபோன் இருக்கும் போது when they are dealing with WhatsApp, friend, IG and Facebook, இந்த மாதிரி நிறைய அப்ளிகேஷன் வந்திருக்கிறதுனால எல்லாரும் எக்ஸ்ப்ளோர் பண்ண பார்ப்பாங்க. ஸோ இதுல என்ன இருக்கு, இதுல போய் பேசினாக்கா எப்படி இருக்கும் அப்படின்னு சொல்லி எக்ஸ்ப்ளோர் பண்ணும் போது சில நேரத்துல இதுக்கு சரியான ஒரு என்ன சொல்லுவாங்க எஜுகேஷன் அவேர்னஸ் இல்லாதனால இந்த மாதிரி விஷயத்துல போயிட்டு Okay, that's very interesting. So I just briefly summarize. நீங்க தமிழ்ல சொன்னதை நான் கொஞ்சம் ஆங்கிலத்தையும் மலையாளையும் கலந்து ஒரு மாதிரி சொல்லிடுறேன். So she said she has done, she's continuing a PhD in psychology and counseling. She's focused on counseling actually, and she has seen a lot of cases the past 10 years, especially related to school children, and it's not always related to pregnancy, but also involve the elements of premarital sex. And she focuses on family situation related to parents, partners, children, and how people actually, this is actually a PhD, she focuses on how people come out from the conflict in the family, related to partner. I think you also now we don't call it a domestic partner. Sometimes we also call it this term called intimate partner. Sometimes we are not actually living together, but there are some sort of intimacy between these two people. So that's also another term now we are using it a lot, intimate partner, family partner, and children and teenagers and all these different issues. And that's her PhD. And kita akan serahkan the floor to Cik Komati untuk terus bercakap sedikit tentang why is there a bit of, I think I say, low level of awareness, and they're not going forward to report cases, because according to the law, any children who was made to have sex, anyone below the 18 is considered as a statutory rape, right? So even if it's consensual,
If it, the girl is below 18, definitely that will fall into a statutory rape. So why do you think there is a low level of reporting? Most of the situations, there can be elderly man who's taking advantage of younger child, girl who is below 18. So this is definitely a statutory rape. And so how is this been, dynamics, family எப்படி இதை கொண்டு போறாங்க, குடும்பம் மானம் அந்த மாதிரி இதுல வந்து அதனால வந்து ரிப்போர்ட் பண்ண மாட்டாங்களா, இல்லை எதனாலே வந்து ரிப்போர்ட் பண்றது ரொம்ப குறைவா இருக்கு. அப்புறம் அடுத்த கட்டம் என்ன செய்ய தெரியாம வந்துட்டு நம்ம அதை வந்துட்டு ஒரு வீடியோ பார்த்தேன். ஸோ தே resort to aborting in a traditional way, which can also be harmful. Sometimes it's not successful. ஸோ இந்த மாதிரி பிரச்சனைலாம் இருக்கு. ஸோ அது அப்புறம் தொடர்ந்து வந்துட்டு எங்கெல்லாம் அவங்க போயிட்டு ஹெல்ப் சீக் பண்ணலாம். ஸோ where can these people go and seek help? It can be a health, money, especially a counselor. You should be very well versed in terms of referral. நீங்க ரெஃபர் பண்ண முடியும், உங்களுக்கு இந்த ஜபத்தன் போனா இது கிடைக்கும், இந்த ஜபத்தன் போனீங்கன்னா. ஸோ ஐ திங்க் யுவர் நெட்வொர்க் வில் பி குட் வித் referral. So you can share about where they can seek help, and also how the parents, actually வந்து சம்டைம்ஸ் பிள்ளைங்க கொஞ்சம் ஒரு அளவுக்கு தெம்பா இருந்தாலும் வந்துட்டு பேரண்ட்ஸ் வந்துட்டு அவங்கள ஃபேமிலி மெம்பர்ஸ் குழப்பி விட்டுருவாங்க. So we can actually break down their entire strength and collapse, which is very unfortunate. ஸோ இதை பற்றிலாம் நீங்கள் கொஞ்சம் சொல்லுங்களேன் நம்மக்கிட்ட. தேங்க்யூ. Alright. Thank you, Kumaran. ஸோ இப்போ நம்ம பார்க்கலாம். ஓகே, குமரன் கேட்ட மாதிரி ஏன் வந்து இந்த டீனேஜ் பிரெக்னன்சி இன்னமும் நடந்துகிட்டு இருக்கு. நீங்க பாத்தீங்கன்னாக்கா வந்து டீனேஜ் அப்படின்னு சொல்லி பார்க்கும்போது யாரு இந்த டீனேஜர்ஸ் அப்படின்னு பாத்தீங்கன்னாக்கா 13 வயசுல இருந்து 19 வயசு இருக்காங்களா, இவங்களதான் நம்ம வந்து டீனேஜர் அப்படின்னு நம்ம சொல்லுவோம். ஓகே, சோ இந்த 13 வயசுல இருந்து 19 வயசு பிள்ளைங்க எல்லாம் என்ன செய்யறாங்க அப்படின்னு நம்ம பாக்குறதுக்கு முன்னாடி 12 வயசுல இருந்து ஒரு டிரான்சிஷன் நடக்கும்ல. ஓகே, இந்த சின்ன பிள்ளைங்களா நீங்க எப்பயுமே வீட்டுல இருக்கும் போது அம்மா அப்பா எல்லாம் சொல்லுவாங்க சின்ன பிள்ளை, இது சின்ன பிள்ளை அப்படின்னு சொல்லுவாங்க. சோ ஒரு 13 வயசுக்கு போகும்போது அவங்களுக்குள்ள வந்து பிபத்தின்னு ஒண்ணு நடக்கும். ஓகே, அந்த பிள்ளைங்க எல்லாம் வயசுக்கு வருவாங்க. சோ இந்த ஒரு சூழ்நிலை வரும்போது அந்த டிரான்சிஷன் ஃப்ரம் சைல்ட் டு டீனேஜர்ஸ் அப்படின்னு வரும்போது நமக்குள்ள நிறைய மாற்றம் நடக்கும். ஃபார் எக்ஸாம்பிள் பிசிக்கலி நம்ம கூட மாற்றம் இருக்கும். பாத்தீங்கன்னாக்கா பாடி பார்ட் எல்லாம் டிஃப்ரெண்டா இருக்கும். சின்ன பிள்ளையா இருக்கும்போது நம்ம வேற மாதிரி இருப்போம். சோ 13, 14 வயசு வரைக்கும் நம்ம பாடி பார்ட் எல்லாம் மாற ஆரம்பிக்கும். சோ இது இந்த மாதிரி மாறும். மென்டலி நம்ம மாற ஆரம்பிப்போம். லைக் நம்மளோட திங்கிங் வே, நம்மளோட யோசிக்கிற தன்மையும் வேற மாதிரி இருக்கும். 9 வயசுல இருந்து 11, 12 வயசுலனாக்கா நம்ம ஆப்போசிட் ஜெண்டர் பாக்குறப்போ அவங்க என்னோட ஃப்ரெண்டு அப்படின்னு சொல்லி நம்மளுக்கு எந்த ஒரு ஃபீலும் இருக்காது. ஆனா அந்த 13 வயசுக்கு ஆயிட்டோம்னா அவன் பார்க்கும் போது என்னை பார்த்து சிரிக்கிறான், அதுல என்னமோ ஒரு நோக்கம் இருக்கு அவன் சிரிக்கிறதுல அப்படின்னு சொல்லி நம்மளோட மென்டலி நம்ம வந்து நமக்குள்ள சேஞ்சஸ் நடக்கும். அதுவும் மாதிரி செக்ஷுவல் டெவலப்மெண்ட் சொல்லுவாங்க, நம்ம பாடி ஆர்கன்ல இருக்குல்ல. சோ அதுவும் டெவலப் ஆக நமக்குள்ள வந்து நிறைய மாற்றம் நடக்கும். சோ இந்த மாற்றம் நடக்கிறப்ப நம்ம என்ன செய்வோம்னாக்கா நம்ம யாருக்கிட்டையும் we never go and talk about this. Okay, நம்ம இத பத்தி யார்கிட்டயும் பேச மாட்டோம். we have no chance to talk about this to anybody, even with our parents. Okay, we will not going to share about this. So what happened next is when these hormonal changes happen, they started to have a connection with another people outside of the family members. Okay, family members இல்லாம வெளிய போய் பேச ஆரம்பிப்பாங்க. ஓகே, ஏன் இப்படி நடக்குதுனாக்கா இப்போ உள்ள சூழ்நிலை நீங்க பாத்தீங்கன்னா parents, our parents are working. Some parents are working double work. Okay, therefore 2 jobs, because in order to overcome the current situation, economic situation, they have to work double job. So double job means they have more attention to other than the children's. So their focus will be like when to start the work, how to focus on the work, what job that I can do. இப்படி போகும்போது சோ அவங்களுக்கு என்ன நடக்கும்னாக்கா பிள்ளைங்க, எனக்கு என் பிள்ளைங்க மேல நம்பிக்கை இருக்கு. ஐ எம் ட்ரஸ்ட் ஆன் மை சில்ட்ரன்ஸ். ஓகே, தே நோ வாட் டு டூ. ஓகே, ஏன்னா ஐ ஹேவ் brought up them in a very good way. So அதனால என்ன செய்வாங்கன்னு எனக்கு தெரியும் அப்படின்னு they have a full faith on their children. So what happened is when the children didn't get attention at home, okay, parents didn't give attention. At the same time, siblings also, they have their own daily routine they are doing. So what happened is they started to explore in the internet. So internetல இப்போதான் நிறைய வந்து application, there's a lot of application, Tinder, IG,
ஈவன் டிக்டாக் இந்த மாதிரி நிறைய வந்துட்டோன்னே சோ என்ன நடக்குதுன்னாக்கா ஓகே திடீர்னு ஒரு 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 ஆப்போசிட் ஜெண்டர் வந்து சொல்றாங்க நீங்க பார்க்க அழகா இருக்கிறீங்க அப்படின்னு சொன்னோன்னா when they praise, okay, human psychology, when people praise you, okay, when people praise you, we'll get excited, we'll get happy, okay. So when we get happy, what happen with us is we tend to focus on who praise us. Okay, we will go forward and ask questions. Can we know each other? So இந்த மாதிரி போக என்ன நடக்குதுன்னாக்கா so they are lacking. they அங்கிருந்து ஒரு வழியில இருந்து தவறி இந்த பக்கம் போறாங்க. ஓகே, போயிட்டு ப்ராப்பரான இன்ஃபர்மேஷன் கிடைக்க மாட்டேங்குது about the sexual relationship பத்தி ஒரு ப்ராப்பர் இன்ஃபர்மேஷன் கிடைக்காதனால what happened is they are end up in teenage pregnancy. So அதனாலதான் the teenage pregnancy is still continuing even though there is awareness. Even in the school setting nowadays, there is a lot of counseling departments. Okay, counseling departments are doing very good job in the schools where they are giving a lot of awareness program. They are teaching the students. They even have kind of demonstration, all those things in the school setting in order to help the students to get the awareness. But the question is why they are still continuing even though there is awareness. Okay, so இதுதான் காரணம். Because awareness எல்லாம் இருக்கட்டும், but when comes about the feelings about the humans, okay, when comes to feelings about the teenagers, they need basically நீங்க பாத்தீங்களா women like to be loved by others. Okay, that's a human nature. Okay, when somebody give the attention to you, so you tend to give the attention to that person again. So when you are trying to give the attention, misleading about the sexual relationship is there. So that's why they are started to give to go to this kind of a teenage pregnancy even though there are still awareness going on. Okay, the next question is why cases are still unreported. Yes, come to this point. Okay, Malaysia, I will say that Asian country, okay, country is more towards the cultured value. We always look into our culture. Okay, even in Malaysia, நம்ம கிட்ட வந்து 3 race இருக்கு, Malay, Chinese, Indians. Okay, even in the 3 races, we still have our own culture values. Okay, Chinese, they have their own culture values. Malays, they have their own culture values. Same goes to Indians. We have the culture values. So culturally, நம்ம பார்க்கும்போது okay, நம்ம Indians or Chinese, so we always have these things. Okay, culturally you shouldn't do this. We are brought up in this way. You have to follow this kind of values. அதெல்லாம் சொல்லிட்டு இருக்கும்போது what happened is our parents, okay, the parents, they have their own dignity. Okay, family value, family dignity அப்படின்னு வரும்போது when these things happen, they doesn't want to disclose to other. They think like if I go and tell about this to anybody, they will feel like what kind of children are you brought up. Okay, என்ன பிள்ளைங்களை வளர்த்திருக்கிறீங்க, ஒரு நல்ல வேல்யூவே இல்லாத ஒரு பிள்ளையா இருக்கு, இது குடும்பம் தெரியாம இந்த வயசுல இந்த மாதிரி எல்லாம் போயிட்டாங்களே சொல்லி the society will look down on these people. As what Prof just now said, the society have to play an important role in order to support this group of people. Okay, when the community started to prejudge, there's always a judgmental of this kind of a victim. They don't feel want to go out and face the society, so that's why they still don't want to report the cases. All right, so they in order to help with this kind of children's, parents will do okay, rather than இத பத்தி நம்ம போய் வெளியே சொல்றதுக்கு நம்ம இதனால வந்து கொஞ்சம் ஷேம் ஆயிருவோம், சோ அதனால நம்ம வந்து இத பத்தி வெளியே பேச போறதுல, அதனால நம்மக்குள்ளே வச்சுக்குவோம். Okay, so when they keep it to themselves, அந்த பிள்ளைய வீட்ல வச்சு அந்த teenage girl வீட்ல வச்சு the words that they use, okay, they humiliate them. They say that you are not meant to be in this family. Our family has our own value. You didn't follow the value. You didn't follow our family rules. All those things. They started to emotionally blackmail, emotionally pressure these teenagers. So அதனாலதான் the cases are still not reported. So நிறைய இப்ப நீங்க பாத்தீங்கன்னாக்கா if you go and see the statistic from the PDRM or Jabatan Kebajikan Masyarakat, இதெல்லாம் நீங்க போய் பாத்தீங்கன்னா you can see there is a cases been reported, but surprisingly
there is a lot other cases that been not reported because of the value of the family. I also don't want to get embarrassed in the society. They will keep it themselves, and sometimes this teenage pregnancy also happen within the family members. Okay, like being raped by the brother, being raped by the father, by being raped by the somebody that they know very well. So in order to keep it, okay, to save it, the family value, family dignity, they will keep it to themselves. Okay, this is the second question that I want to discuss with you. The third one, what we can do, what is next step? Okay, next step is, okay, now next step is, now we already know, okay, cases happen, okay, we got pregnant, okay, what is next? Okay, don't afraid. First thing, as a teenager, okay, things happened, okay, put aside what makes you to involve in these things, one side. But when we already know, when we already know that you're already pregnant, what we can do next? So either you talk to anyone that you trust, elder people, older than you. Okay, talk to them. Okay, if you're in a school setting, talk to your school counselor. Okay, it is easier for them to show you where you can go, where what is the guidance for you next step. Okay, rather than you keep it to yourself. uh, Normally when you get pregnant, you have to go for the medical checkup. Okay, if you know about your parents or your sisters, okay, who got pregnant earlier, if you notice that they will go for the checkup at least 2 months once or 3 months once to check how is the condition of the baby. Okay, is there any complication, is there healthy, all those things they will go and do the checkup. But when these teenagers, okay, because of the feeling of a scared, because of feeling of being shame and embarrassed, they will keep it to themselves. So in order to avoid all those things, okay, end of the day, கடைசியா போய் அவங்க வந்து ஹாஸ்பிட்டல் அட்மிட் பண்றப்போ என்ன நடக்கும்னாக்கா, ஓகே ப்ராப்ளம் மெடிக்கல் காம்ப்ளிகேஷன் இருக்கு, ஸோ வி கான் டூ எனி திங், ஸோ இதை ஒரு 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 ஆள் தான் சேவ் பண்ண முடியும். இந்த மாதிரி நிறைய விஷயம்லாம் நடக்கும். ஸோ இதெல்லாம் நடந்துச்சுன்னா உங்க உயிருக்கு தான் அது பாதிப்பு. ஸோ இதெல்லாம் நீங்க தடுக்கணும் அப்படின்னு நினைச்சீங்கன்னா, the moment that you notice, okay, கேர்ள்ஸ் உங்களுக்கு தெரியும், ஓகே, உங்களுக்கு வந்து ஆஃப்டர் த்ரீ மந்த்ஸ், ஓகே, or 2 months உங்களுக்கு வந்து you didn't get your period, okay, immediately you will know, okay, something wrong with my body, something is not right. Okay, after your puberty, okay, 13 years, 14 years, 15 years, you will definitely get your periods every month. So if something that missing or some months is missing, okay, 1 month missing, it's maybe because of some kind of a health issue or something like that. But if you feel like there is something that not right with your body, 2 months you still didn't get your period, immediately go and talk to your trustworthy people, or maybe your sister, or people in the school like a teachers, the school counselor, or with your parents, if your parents is open to this. Okay, immediate to get your best solution, what you can do next. Okay, other than that, baby hedge, as what Mr. Kumaran said just now, baby hedge, Ministry of Health already started a lot of programs for this baby dumping. Okay, so rather than நீங்க வந்து பிள்ளை பிறந்தோன்னா கொண்டு போயிட்டு பாத்ரூம்ல ஃபிளஷ் பண்றதோ, இல்ல கொண்டு போய் தூக்கி வீசுறதோ, நிறைய கேசஸ் just now நான் படிச்சேன், within 6 to 7 years 1,000 cases happen in the baby dumping. Okay, அதுல 64% வந்து பிள்ளை செத்து போச்சு. Okay, 64% the baby died. Okay, so to overcome this issue, okay, what we can do is, when you know ready, okay, இந்த மாதிரி ஒரு சூழ்நிலை இருந்துச்சா, பேபி ஹெச் எப்படி எப்படி அந்த சிஸ்டம் நடக்கும்னாக்கா, you will go to the okay, for example, எனக்கு தெரிஞ்ச இடம் சொல்றேன், கேபிஜேன்னு வச்சுக்கோங்க, கேபிஜே ஹாஸ்பிட்டல் இருக்கு, இட்ஸ் a ஸ்பெஷலைஸ் ஹாஸ்பிட்டல். ஸோ நீங்க அங்க போயிட்டு உங்க ஐடென்டிட்டிலாம் நீங்க சொல்ல வேணாம், நீங்க உங்க ஐடென்டிட்டி எதுவுமே பேச வேணாம், you no need to show your identity, you don't need to give your IC to the people over there. You bring the baby, you put in the hatch, and then they will process what they have to do. Okay, அங்க போயிட்டோன்னா, when they already been in the baby hatch, the baby will get the family soon. Okay, because in a Jabatan Kebajikan there's a lot of married couples who really wants to get a baby, so they want to have adoption. So இந்த adoption எங்க நடக்கும்னா, இங்க இருந்து baby hatchல இருந்து எடுத்து தான் adoptionக்கு கொடுப்பாங்க. Okay, so that is the second solution we can do. The third one is parents. Please, parents, okay,
if we know, okay, நம்ம பிள்ளைங்க தப்பு பண்ணிட்டாங்க நம்மளுக்கு தெரியும், so give them a second chance. Okay, so when you know already your child or your teenage girl has done something in her life and it was a big mistake, yes, okay, but we are humans. Okay, we are humans, we have the tendency to make mistakes, so give a chance to the girl. Okay, so சில நேரத்துல வந்து என்ன செய்வாங்கன்னா, you can talk about this to your childrens. Normally when the teenager, your children become reach the puberty, okay, you can start to talk about this sexual education to them. What is right, what is wrong, what they can do. Okay, what are the things that they can discuss with other people. Okay, all those things you can discuss openly with your children, so it will help the children to handle the situation. Because normally if you go and ask the children why you don't want to talk to the parents, the first answer they will give is, I'm scared my father will get angry, I'm scared my father will beat me, I'm scared that these things will make things worse. So to give that courage, to give that strength to the child, you have to start to approach them, to talk about this to them, and then it will help them to make sure that if anything happened, my parents will be for me. You have to this kind of this kind of assurance to your children, that whatever happens, parents will be there for you. Okay, so that's yeah. So in a other than that, in a school setting, more sexual education should be emphasized, because there's one research has been done. What happened is, we have done a research and found out that uh, the children's or the teenagers told in the survey, where when it is the first time we are having sex, we will never get pregnant. So this is a misleading information that the students or the children are having nowadays. So we have to emphasize, we have to give more proper and more good information to them, so that they can have understanding what will happen if they are involved in this kind of sexual behavior or sexual relationship. Yeah. Okay, thank you, Miss Komati. I think you made a very good points about the, the cultural values, but we need to. But the point that sometimes culture is should be used to improve our life, to live our life in a beautiful way, happily, and it should not be used to subject someone to a more difficult situation, right? So in the terms of that, I think we need to sometime reconsider how cultural values and our personal values need to be used in a positive way, not to actually kill someone, kill in terms of kill while they are alive, but and actually provide them an opportunity to rise above life and all odds. And you mentioned about the type of abuse and all that. I think this is the problem of the parents. They're pushing it on the children and making it even worse. That's thing. And I like that you said in the school setting, Lavandita, they can speak to the counselor, but we also understand that a lot of these cases are faced by children who are also out of the school setting. ஸ்கூலுக்கு போக முடியாத குடும்பத்துல இருக்கிற நிலைமையில இருக்கிற பிள்ளைங்களுக்கு தான் அதிகமா இந்த மாதிரி நடக்குது. So there was a question, so I thought I could just address directly. So where can the children address this issue if they can't address it into their parents? Who is the next person? You mentioned counselor in the school, but we are also talking about children who are not able to going to school. So in the மாதிரி situationல நீங்க என்ன suggest பண்றீங்க? Okay, when the children's that got no other choice, okay, talking to the parents, or they don't have exposure to the school counselor, they can approach someone that they trust. Okay, for example, their aunties or their uncles, or they are more elderly than them, and they can feel, they can think that these people can help me. Right. Okay. Yeah. So I think, I'm sorry. சொல்லுங்க. Okay, so like மொத சொன்ன மாதிரி ப்ராஃப் சொன்ன மாதிரி நிறைய ரூமா ஜாகான், okay, ரூமா ஜாகான் இந்த மாதிரிலாம் இருக்கும்போது these people can always approach them.
ஓகே. Okay. ஸோ இந்த மாதிரி ஸோ இப்போ என்ன என்ன ப்ராப்ளம் நடக்குதுனாக்கா, இங்க ஒரு மீடியம் இல்லாம போச்சு. இந்த ரூரல் ஏரியால இருக்கும் இந்த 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 மாதிரி இந்த மாதிரி புதுசா ஜகானோ, இந்த மாதிரி ஸ்கூல் கவுன்சிலர்ஸோ, இந்த மாதிரி ஒரு மீடியம் நடுவுல ஒரு மீடியம் இல்ல. அவங்க யாருக்கிட்ட போய் அப்ரோச் பண்ணி அங்க போறதுக்கு. ஸோ இந்த மாதிரி இடத்துலனா நீங்க பாத்தீங்கன்னாக்கா we always can provide them. இப்ப இந்த Facebookல பாத்துட்டு இருக்கிறவங்களும் சரி, இல்ல உங்களுக்கு தெரிஞ்சவங்களும் சரி, நீங்க வந்து நாங்க வந்து மேபி லேட்டர் மேபி மிஸ் ஷர்மிளா கேன் ப்ரொவைட் them the list of புதுசா ஜகான். இவங்களை நீங்க வந்து போன் நம்பர் நாங்க வந்து கொடுத்தோம்னாக்கா யூ கேன் ஆல்வேஸ் கால். அண்ட் இப்போ இன்னமும் ஒரு சிச்சுவேஷன் நடந்துட்டு இருக்குனாக்கா, லெம்பாக கவுன்சிலர் இருக்காங்க கமந்திரியம் பம்பாங்கன வனிதா டெனகர். இவங்க வந்து ஒரு திட்டம் வச்சிருக்காங்க. என்னன்னாக்கா 15999 அப்படின்னு கால் பண்ணீங்கன்னாக்கா ஸ்ட்ரெயிட் அவே வந்து கவுன்சிலருக்கு வந்து நீங்க கிட்ட பேசலாம். சோ அதுல ஒன் ஆஃப் த வாலண்டியர் நானு. சோ எனி டைம் வந்து நீங்க வந்து கால் பண்ணீங்கன்னாக்கா, சோ இஃப் ஐ எம் அவைலபிள். இப்ப மலேசியால நீங்க பாத்தீங்கன்னா ஆல்மோஸ்ட் 6000 கிட்ட கவுன்சிலர்ஸ் இருக்காங்க விச் இஸ் ரிஜிஸ்டர்ட் அண்ட் லைசன்ஸ். சோ இவங்க யாராவது கிட்ட ஒரு ஆளு கிட்ட வந்து கால் கண்டிப்பா போவோம். சோ போனோன்னு நீங்க என்ன ப்ராப்ளம், உங்களோட ஐடென்டிட்டி தெரியணும்னு அவசியம் இல்ல. நீங்க நீங்க என்ன இது பட் உங்களுக்கு வந்து இந்த மாதிரி ஒரு ஒரு ப்ராப்ளம், எனக்கு வந்து ஒரு சொல்யூஷன் வேணும் அப்படின்னாக்கா டெஃபினெட்லி இந்த பீப்புள் ஆர் ஹெல்பிங் அ லாட். சோ இந்த நம்பருக்கு நீங்க That's very good point. Yeah. And you mentioned about, I just want to raise another one quickly before I invite Prof back to the stage about, unreported cases. I think another issue, it's really, really related to do on privacy and confidentiality. நம்மளுடைய ஹெல்த் கேர் ஸ்டாஃபும் சரி, நம்மளுடைய போலீஸ் டிபார்ட்மெண்ட்டும் சரி, நம்மளுடைய வெல்ஃபேர் ஸ்டாஃபும் சரி, எந்த அளவுக்கு வந்து நீங்க நினைக்கிறீங்க அந்த விஷயத்தை வந்துட்டு ப்ரொஃபஷனலி யாருக்கும் வெளியே தெரியாம அவங்களுடைய கடமையை வந்துட்டு செய்யறாங்க? பிகாஸ் நம்ம நிறைய பாக்குறோம் ஹாஸ்பிட்டல் என்ன நடக்குதுன்னு டாக்டர்ஸ் வந்துட்டு ஃபேஸ்புக்ல எல்லாம் போடுறாங்க அண்ட் போலீஸ் வந்துட்டு அந்த இன்ஃபர்மேஷன் ரிவீல் பண்றாங்க. ஸோ இதை சார்ந்து வாட் இஸ் யுவர் தாட் ஆன் our government agencies and our service providers related to protecting the identity and confidentiality of the matter? What is your thoughts on that? ஓகே. இப்ப நீங்க பாத்தீங்கன்னாக்கா ஹாஸ்பிட்டல் செட்டிங் வச்சுக்கோங்க. ஹாஸ்பிட்டல் செட்டிங்கோ இல்ல பிடிஆர்எம்மோ இந்த மாதிரி ஒரு விஷயம் நடந்துச்சுனாவே அவங்களுக்குன்னு ஒரு எத்திக்ஸ் ரூல்ஸ் அவங்க ஃபாலோ பண்ண. இப்ப எங்களுக்குனாக்கா கவுன்சிலர் இருக்கிற we have our ethics codes. ஓகே, அந்த எத்திக்ஸ் பாடி வச்சிருக்கோம். லெம்பாக கவுன்சிலர்னாக்கா இட்ஸ் அ பாடி. சோ இப்போ வந்து வச்சுக்கோங்களேன், எனக்கு தெரிஞ்ச ஒரு பிள்ளைக்கு வந்து இந்த மாதிரி நடந்து நான் Facebookல பாக்குறேன்னு வச்சுக்கோங்க. if I notice there's somebody who I know in the Facebook that the hospital or the PDRM or the Jabataka Bajikan has revealed out. Okay, they are just posted in the Facebook. I as a family member, or I as a person that I know this victim, I can make a report. I can make a ethical report on these particular people so that this body will take action on them. Of course they are, நம்ம எல்லாருமே சொல்ல முடியாது எல்லாரும் எத்திக்ஸாவே தான் இருப்பாங்க, எல்லாரும் ஃபாலோ பண்ணிடணும். Sometimes things happen out some unethical people working அந்த மாதிரி டைம்ல so things are coming out. So இப்படி இருக்கும்போது we can shoot report on them so that things can be handled in a professional way. Yeah, I think Malaysia, in Malaysia, we need to improve the standards in ethics. Still long way to go. And I would like to invite Prof back onto the stage. Then, if she can also take back some of the questions. Thank you, Prof. So both, I think we have addressed some of the questions, but I have one important question, my personal questions. What is the role of this one-stop crisis center that is available in GH in hospitals? There is thing called one-stop crisis center. So let's say we have cases related to the pregnancy or sex abuse. How can we reach out to this one-stop crisis center in the GH? Usually where it is. I think I just want to create some awareness. So open the floor to maybe Prof first. Yeah. Terima kasih Kumari for the questions. Actually one stop center last time, apa yang saya tahulah actually was established untuk menangani isu-isu berkait dengan keganasan rumah tangga supaya mangsa-mangsa yang didera mereka tidaklah perlu pergi kepada beberapa tempat untuk nak mendapatkan kita kata pertolongan. Jadi mereka just pergi kepada one stop center ni tadi, ataupun di Penang dia ada one stop crisis center or something like that
Jadi untuk mereka akan mendapat kita kata apa buat report polis dan mendapat kita kata apa rawatan jika ada kecederaan yang berlaku lah kepada mangsa-mangsa keganasan rumah tangga ya. Jadi anak-anak kita ni pun sebenarnya adalah mangsa juga ya. Mereka adalah mangsa kepada kita kata apa kepada keganasan seksual lah tapi sebagaimana yang Kumati sebut tadi ya, kanak-kanak ni caretakernya adalah Jabatan Kebajikan Masyarakat ya. Kita ada Department of Social Welfare tu ya, yang bertanggungjawab terhadap kanak-kanak, isu-isu yang berkaitan dengan kanak-kanak ya. Jadi perkara ini akan akan dirujuk kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun macam yang Kumati sebut tadi, macam kita di shelter home pun ya, ibu-ibu ni tadi, maknanya jika mereka merujuk kepada kita ya, jadi kita akan uruskanlah proses kemasukan ke shelter home. Dan macam kita kata tadi bahawa kita akan abide fully to whatever procedures yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat kita, sebab kita berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat dan macam yang kemarin sebut tadi ya, kebanyakan anak-anak yang terlibat dengan teenage pregnancies tadi ya adalah anak-anak lah ya, minors ya. Jadi bila dia anak-anak maka dia tertakluk kepada Child Act lah, kepada Akta Kanak-Kanak ya. Jadi macam kita kata tadi ya, bila Akta Kanak-Kanak tu dia ada prosedur-prosedur tertentu lah. Jadi apa-apa yang berkaitan dengan privacy dan sebagainya mestilah dijaga secara they have to be really fully protected. Not even a single photo can be available to the public. Okay, so balik kepada isu tadi tu ya, apapun macam kita kata tadi, whoever that have the information about, jadi kita sebenarnya nak lebih kepada proaktif lah tadi ya, bukan hanya kita nak anak-anak ni saja bila dia ada problem dia pergi kepada siapa-siapa that they can trust dan sebagainya. Jadi kita nak supaya community tadi tu alert about masalah-masalah ni tadi, dan mereka juga bertanggungjawab untuk mengambil tahu apa yang berlaku tadi dan provide assistance. Maknanya kalaulah mereka perlu kepada rujukan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat, let's do it lah ya. Cuma macam kita sebut tadi ya, kita ada agensi-agensi berbagai daripada Jabatan Kebajikan, kita ada NGO dan sebagainya ya. Cuma mungkin kita kena fikirkan in the future ya, supaya pendekatan terhadap penjagaan anak-anak yang terjebak dengan isu keganasan seksual ni tadi, kita boleh panggil keganasan seksual jugalah ya, mestilah diberi pendekatan yang berbeza dengan anak-anak lain ya, yang mungkin terlibat dengan masalah-masalah sosial yang lain ya. Jadi itu yang saya rasa pentinglah kita sebagai masyarakat Malaysia yang tadi saya setuju dengan apa yang Kumati tadi ya, kita terlalu terbelenggu dengan cara berfikir kita, dengan budaya berfikir kita ya, sehingga pendekatan-pendekatan yang lebih baik ini kita tak dapat nak fikirkan ya. Sebab apa? Sebab kerana kita merasakan itu sebagai satu tabu untuk kita nak membincangkan isu ini secara meluas ya. Jadi saya rasa even we have one stop center dan sebagainya itu tadi yang boleh di multifunctionkan ya, dari sudut dari sudut fungsi mereka ya, bukan hanya setakat mengenai pasal isu keganasan rumah tangga saja ya, tapi anak-anak ni juga adalah mangsa keganasan seksual yang juga boleh dikategorikan dalam konteks yang sama ya. Thank you, Prof. Saya ni banyak berfikir dari segi sudut human rights and dari segi keadilan, and look at the power dynamics. Kebanyakan masalah berpunca kita masalah tidak dapat diselesaikan kerana kita victim blaming.
kita blame the victim who have been victimized, and also we don't understand that this actually is the resultant of power dynamics, right? Is actually that the man actually has exploited a woman who is yang ada socially ada kita ada difference in terms of dynamic of power, and also bila dia lagi muda is as a child, so that ada dua layer of vulnerability dekat sana. Yang pertamanya kanak-kanak, yang keduanya ialah perempuan. So lelaki itu menggunakan kedua-dua ini untuk exert dia punya power dekat dia. So it's actually a issue of power, accessing the power. There are some of the questions was there about sex educations and all that, tapi saya rasa kita sudah bincangkan ya, that comprehensive sexual education. Sebenarnya ada yang berpandangan ia memberikan pendedahan untuk ramai untuk eksperimen. You tell them about condom, you tell them about contraceptive pills. It actually encourages people to practice premarital sex. What is your view on this? I will ask maybe Ms. Comity first, and I will come back to Prof. Okay, if you ask me, okay, if we emphasize more on a comprehensive sex education, okay, when we are not able or we are not giving the opportunity to talk about this to the students or the teenagers, we already see the evidence. We don't already see the result where we are ending up them in this kind of a situation. Okay, so rather than ask them to, we are not encouraged, we are not teach them to use condom or taking any pills. Okay, we are giving awareness to them. Okay, so that they can decide what is right, what is wrong to themselves. Okay, so people or the community, they're talking about like we are giving more access to this, we are giving more education on them about the condom. Are you trying to say that they're not going to 7-Eleven, the shop, okay, in front of the counter they already display the condoms? Okay, so even the teenagers, whoever they go to the 7-Eleven, they can see the things. So definitely they will have the idea what is this about. Okay, rather than they are being in a confusion state, they don't know what is that. We educate them in a proper way. We are not asking them to do it or to use it. We are educating them to decide what is right and wrong for themselves. So Very that's well my said. point of view. Yeah. I can agree with Komati. Sorry, because I think kajian pun telah there's already a research indicating that apabila kita memperkenalkan kita kata reproductive education in school, dia telah penyumbang terbesar kepada reducing teenage pregnancies. Jadi sebenarnya jadi sebab apa? Sebab dia mesti datang daripada anak tu sendiri, dia faham kan. Jadi kita sepatutnya dah membuang pemahaman tentang apa itu sexual reproductive education tu. Kan saya rasa kita salah faham tentang apa yang kita nak diajarkan kepada anak-anak kita. Jadi yang apa yang nak diajar pada anak kita supaya dia tahu tentang body dia sendiri, kan. Jadi saya rasa perkara ni pun telah dibincangkan dengan meluas. Cuma mungkin apa yang perlu kita lakukan ialah memahamkan masyarakat at large berkenaan dengan isu ini supaya mereka faham tentang hasrat itu tadi. Dan dalam konteks ni, bila kita dah tahu bahawa itulah merupakan punca sebenar masalahnya yang kita boleh capai melalui anak-anak kita yang ada di sekolah, kan, dari RS sendiri pun di Rasa Sakinah, kita ada buat preventive program tu. Kita pergi ke sekolah-sekolah, ke mana-manalah institusi yang yang menjemput kita, ataupun kita buat outreach program tu tadilah. Kalau ada dan kita memperkenalkan subjek ini. Bukanlah kita ada kurikulum kita tersendirilah. Kita punya Jom Bijak Jauh di Zina tu kita ada hashtag kita tu, dan kita dapati maknanya ianya satu pencapaian yang sangat menggalakkan, di mana anak-anak tu sendiri faham, dia boleh faham
itu mereka-mereka kita boleh capai. Tapi kita ada banyak lagi anak-anak di luar sana yang kita tak dapat capai, yang belum lagi kita dapat capai. Sebab tu kita rasa bahawa saya lah personally, bila kita terlibat dalam perbincangan dengan kementerian beberapa bulan yang lepas, beberapa tahun yang kemudian ni, kita kena melakukan itu secara holistik, kena menjadikan sebagai satu agenda nasional rather than just ad hoc program yang kita lakukan, sebab pencapaiannya tidak meluas dan anak-anak mungkin dan bukan saja anak-anak, ibu bapa pun terkeliru dengan dengan konsep itu, sebab macam yang saya rasa kita memerlukan all parties, not just anak-anak tu, tapi parents tu, parents kena terlibat secara langsung, sebab mereka juga adalah maknanya yang satunya punca jugalah, yang keduanya ialah mereka mestilah membetulkan dan terlibat secara langsung dalam menangani isu-isu ni tadi, walaupun dia bukan anak mereka, tetapi sebagai masyarakat yang bertanggungjawab, kita harus libatkan community at large, dan dengan sebab itu awareness campaign campaign boleh dilakukan untuk memberi kesedaran kepada masyarakat tentang masalah yang berkaitan dengan teenage pregnancy ni, bukan hanya setakat teenage sahaja, tapi dia melibatkan the whole cycle of the society, yang dia akan memberi kesan secara langsung dan juga secara tidak langsung lah, terhadap masalah ini. Thank you. Am I audible? Yeah. Thank you, Prof. So I think kita punya conversation ini very fruitful, and we already going more than our time. I hate to cut this off, but this has been a very interesting learning and discussion. I like the last point you mentioned. It requires a multi-stakeholder approach, right? It's not that one party can solve this issue, because in Bahasa Tamil we have one proverb, "Oor koodi ther edukkanum" அப்படி சொல்லுவாங்க. So it requires the entire village to actually solve one issue. So raising a child is not only a parent, it's also the community. So if you want to see a solution in particular issues, everyone have to play a role. If there's something injustice happening in the community, there's a crime happening, we should not only blame the criminal, but also the community which actually harbored the criminal. Why did it happen in the community? We need to try to understand the social disparities and all that. With that, that's a very interesting conversation we had today with Professor Dr. Najiba and Ms. Komati. I hope I will see you next time with your title, Dr. Komati. All the best for your PhD journey, and I wish all the best to Prof. Dr. Najiba on your shelter work. I hope you will empower and create more successful young leaders from your shelter. And thank you very much. So I will conclude today's webinar by just a couple of announcements. That the webinar will be, the series of the webinar will continue on the 2nd July 2021. We will have another webinar as well. The webinar's title will be Sexual Harassment Law. What's going on? Tentang akta sexual harassment, apakah yang sedang berlaku pada 2 hari bulan Julai 2021 lah, and that will be live in Facebook pukul 8.30. So bagi yang tak dapat mengikuti live kita, yang baru join, jangan risau, you can follow the early part of the videos in our Facebook and the YouTube pages. You can view it. Keep sharing and write to us if you have any questions. Please do write to us if you have any question. With that, I think we took more than 1 hour. A very interesting conversation. Thank you, everyone. Till we meet you again in another episode of the webinar. Thank you.